Samin. Okey, okay. Dia orang cakap sikit lah. Untuk fan, untuk fan. Nak cakap apa? Duk kena maki lah abang. Abang lah harapan kat fan pula. Bagi sokongan lah. Abang ada training tu kena. Wah, bo cakap lah bo. Tak boleh, tiba-tiba. Kita ambil harapan tahun depan ni. Tagih. Datang.